Okay, so kita akan discuss exercise number one. Okay, maybe you all punya jawapan berbeza dengan jawapan yang telah diberikan oleh rakan anda. Nanti share ya kalau jawapan berbeza. Okay, kita lihat jawapan yang telah dikongsikan di Google Drive ini. Saya macam tak berapa nak nampak sangat tapi kita cuba. Okay, soalannya adalah question number one. Okay, so daripada soalan ini, kita cuba identify dulu apa output yang kita nak cari. Okay, what is the output from the problem statement? Okay, output is print the carry mark. Okay, tapi jangan ambil dengan print sekali. Print ini means that dia adalah output. Okay, print ini adalah output. Outputnya apa? Carry mark. Okay, so sepatutnya output kita adalah carry mark. Okay, cuba kita lihat. Nampak tak kesalahan pertama dekat sini adalah perkataan apa? Perkataan print. Tak boleh kalau ada output, jangan sekali-kali ada perkataan print atau display. Okay, ataupun letak sekali lagi output. Tak boleh. Okay, ini kesalahan yang paling besar lah. Jangan letak perkataan print ni. Okay. Terus letak apa output kita. Output kita adalah carry mark. Boleh? Clear tak sampai sini? Okay, perkataan print dan juga output tu adalah untuk output. Ha, dia tak boleh, print tak boleh jadi variable. Okay, print tak boleh jadi variable. Input tak boleh jadi variable. Okay, so variable kita adalah carry mark. Clear tak untuk output? Clear, madam. Okay. Next, kita tengok dekat proses. Ah, proses betul pula. Okay, proses betul pula awak buat. Nampak tak carry mark kat sini? Okay, cuba tengok balik exercise sebelum ni. Kalau awak tulis print ni termasuk dengan print sekali, bermaksud kat sini awak kena tulis calculate print carry mark. Faham tak? That's why tak ada print ni. Print ni maksudnya output. Ah, jangan ulang benda tu. So, kat sini kita akan tulis calculate carry mark. Nampak tak dia konsisten? Okay. So macam mana kita nak dapatkan carry mark ini? Mesti melalui formula. Okay, kita tengok dekat sini apa formula dia. Formulanya adalah average marks of three practical. Okay, so three practical maksudnya kita ada practical one, practical two, practical three. Okay, and then ada total mark of two written assignment. Okay, so kita ada assignment one tambah assignment two. Okay, jadi kita ada lima output dekat sini. Okay, kita tengok kita ada test one, test two, test three, assignment assigned to. Yes, betul. Input tepat, bagus. Okay, kita lihat kepada sudokod. Sudocode. Saya besarkan sikit ya. Okey, untuk sudocode start dan juga stop. Lepas tu print carry mark. Yes, ini betul. Ah, ini betul print carry mark. Yang ini je. Sebab dah ada output. Output tu kan maksud dia print. Okey, formula. Kita ada test 1, test 2, test 3 bahagi 3. Betul. Cuma apa yang salah dekat sini? Betul tapi salah. Apa yang salah? Siapa boleh bagi tahu? Betul tapi salah. Okey, apa dia kesalahan dekat formula yang pertama? Kurungan dia. Apa dia? Kurungan. Kurungan, yes. Bentuk bahagi, bahagi, ah betul, kurungan. Bentuk bahagi ni boleh diterima dan Madam sangat-sangat galakkan menggunakan simbol bahagi macam ni di dalam sudokod dan flowchart. Okay, simbol slash ni biasanya kita buat dalam Java. Tapi so far kalau buat simbol ni pun tak ada masalah lah. Okay, simbol kurungan yang salah. Okay, kurungan yang salah. Okay, sepatutnya kurungan yang kita kena buat adalah kedua-duanya adalah bentuk bulat. Okay, dia tak boleh ada petak macam ni, macam matematik, tak boleh. Okay, semua bentuk bulat. Walau ada macam banyak bracket pun, semuanya akan jadi, contoh ada banyak bracket, semuanya akan jadi square bracket. Boleh?
Tak boleh ada bentuk lain. Semua adalah square bracket. Okay, so bentuk formula sepatutnya bracket. Okay, ada bracket lagi. Lepas tu bahagi tiga tu macam tu. Okay, dan lepas tu assign one, assign two. Okay, betul. Input kita test one, test two, test three, assign one, assign two. Input betul. Okay, so yang ni kesalahannya dari segi bentuk kurungan ya. Ini betul. Clear sampai sini? Ada tak jawapan awak berbeza dengan apa yang madam bincang ni? Okay. Kalau jawapan berbeza, masukkan saja dekat dalam Google Drive ni ya. Okay, masukkan saja kat sini. Okay, next kita pergi pada flowchart. Okay, flowchart ada start bentuk terminal. Read test 1, test 2, assign 1, assign 2. Betul. Carry mark. Bracket eh. Bracket ni saja kena buang. Okay. Gantikan dengan square bracket. Okay. Assign one, assign two. Print carry mark. Yes. Ini baru betul ada print. Okay. Ada apa-apa soalan untuk soalan yang pertama ataupun ada jawapan yang berbeza? Boleh share. Kalau clear, bagi tahu clear. Tak faham, bagi tahu tak faham. Kalau ada jawapan yang berbeza, boleh kongsi. Okay, kalau tak dapat nak upload dekat drive, boleh share dekat dalam kelas tu. Boleh. Okay. Okay, boleh ke? Boleh type juga dekat komen ya, madam buka. Boleh, madam. Okay, yang lain jawapan sama tak? Clear, madam? Clear? Okay, baik. So, kalau clear, madam pergi kepada next question. Okay. Kenapa dia ada benda ni? Okay, next question, question number two. Okay, first kali dalam soalan number two, kita mesti identify what is the output. Okay, apa dia output? What is the output? Kalau nampak dekat sini, kita nampak dia adalah monthly net salary. Tapi ada tiga perkataan. Maida nak remind kalau variable, jangan buat sampai tiga perkataan. Okay, maksimum dua saja. So macam mana nak simplify kan ni? Monthly net salary. Nak jadikan apa? Saya tak nak tiga perkataan, nak dua je. Monthly net salary, kita nak simplify kan jadi apa? Net salary. Comment sikit dekat chat tu. Kita boleh ambil net salary. Okay, ambil net salary. Ingat, jangan lebih daripada dua perkataan. Yang tu dah merepek-repek nanti. Okay, net salary. Okay. Seterusnya, kita punya net salary. Alright. Formula. Macam mana nak kira formula? Kita nampak dekat sini. Dia kata paid based on RM5.50 per hour. Okay. So, kena 11% contribution untuk KWSP. So, macam mana kita nak kira? Kita tengok dulu sampel jawapan daripada rakan anda ada ke tidak. Okay, nanti madam akan replace yang madam dah remark tu eh. Okay. Soalan nombor dua. Okay, go. Question number two. Thank you yang sharekan jawapan. Okay. Itu pusat. So kita lihat problem analisis. Tengok kat sini. Boleh nampak kan besar lagi. Boleh tak nampak? Okay. Boleh, madam. Problem analisis tadi output nak cari nak cari total salary. Nak buat total salary boleh? Nak buat net salary boleh? Nak buat monthly salary boleh? As long as dua perkataan. Okay. So kalau dekat total salary, maksudnya dekat ni pun mesti kena konsisten. Ini total salary. So di sini pun mesti total salary. Okay. Then kawan awak tulis based on total hour. Boleh juga, tak ada masalah. Okay, boleh. Yang penting ada calculate total salary. Kita dah tahu bahawa input adalah bergantung pada proses, iaitu formula. Okay, kita tengok kawan awak buat formula dekat sini. Macam mana dia tentukan total hour?
Nampak tak? Total salary yang dia nak cari tadi, dia dah buat formula. 0.89. Kenapa ada 0.89? Sebab 11% adalah untuk KWSP ataupun 11% bersamaan dengan 0.1. That's why balance yang tinggal 0.89 because 0.11 dah contribute untuk KWSP. Dan kita nampak kat sini dia kata total hour dah betul formula ni. Cuma Maiden nak galakkan kalau total hour dia ambil hour sahaja pun boleh. Okay, ni betul lah. So total hour betul. Cuma lepas ni mungkin kita boleh ambil hour saja. Okay, total hour atau hour. Kalau boleh ringkaskan satu perkataan, ringkaskan jadi satu. Okay, bagus, betul. Kalau boleh variable tu satu perkataan. Kalau tak boleh, dua. Macam contoh total salary. Ha, tu memang kena dua. Kalau total hour, kita boleh buat hour saja. Okay, kita pergi lihat kepada pseudocode. Okay, ada start dan juga stop. Lepas tu ada indentation. Total hour. Okay, total 0.89 times total hour. Okay, times 5.5. Betul. Okay, apa kesalahan yang seterusnya ni? Siapa boleh bagi tahu apa kesilapan, apa kesilapan yang berlaku di sini? Kita dah ada sini, kita ada input. Okay, ini input, ini proses, ini output. Kalau output, macam mana cara kita nak tulis? Boleh bagi tahu apa kesilapan di sini? Kesalahan dia output. Cuba lihat balik general format untuk output. Bertukar menjadi read. Kalau output itu proses menjadi formula. Ha, kalau output okay, tunggu jawapan daripada anda ya. Output jadi apa? Apa kesilapan dekat sini? Apa jawapan yang sepatutnya? Display total salary. Ya, betul. Display. Tak boleh kakit. Display. Pandai, bagus. Display kalau tak nak pakai display, pakai apa? Print. Display ataupun nak tulis print pun boleh. Okay. Alright. Clear tak? Ada siapa lagi confused? That's why media suka kalau korang share jawapan korang. Sebab kita nampak kan kat mana kita careless. Okay. Clear sampai sini. Okay. So media teruskan dengan flowchart. Eh, mana flowchart? Flowchart tak ada. Okay. Okay, baik. Ini dah selesai. Kita lihat pula soalan seterusnya. Yang atas ni ada dah semak. Nanti medium akan replace dengan yang medium dah semak tu. Okay. Flowchart belum ada kan kat sini? Okay, tak ada. So, medium yang ni. Okay. Okay, kita try semak jawapan yang kedua. Okay. Oi. Okey ke situ. Sekejap eh. Ya, huru-hara pula. Okey, harap masa perbincangan ni semua pelajar fokus, tengok betul-betul. Okey. Sebab dia bukan sesuatu yang mudah. Okay. So kita tengok soalan yang sama. Masih lagi question number two. Tapi kita akan lihat mungkin jawapannya sedikit berbeza. Okay. Tengok dekat sini. Calculate output dia. Net salary. Betul. Calculate net salary. Betul. Input hour. Ha, simplifykan saja. Kalau nak buat calculate net salary based on hour pun boleh. Okay. Okay. Tengok formula kawan kita ni sedikit berbeza. Formula dia berbeza.
Okay, kita lihat kat sini ada start dan juga stop. Read hour, betul. Net salary 5.5 darab dengan hour, betul. Lepas tu dia tolak. Tolak dengan 11% tu. Okay, 11% darab dengan 5.5 darab hour, betul. Formula macam ni pun betul. Okay. Boleh tak? So, formula tak sebenarnya sama. Okay. Kalau macam mana kita nak tahu formula kita betul ataupun salah? Bila you dah buat formula, make sure check. You check you punya formula. Macam mana nak check formula? Siapa boleh bagi tahu? Macam mana kita nak check whether formula yang kita buat ni betul ataupun tidak? Apa cara dia untuk kita semak kita punya formula? Sebab kita boleh double confirm yang formula kita ni adalah betul. But how? Siapa boleh bagi tahu macam mana kita nak? Okay, kita nak check formula kita betul ataupun tidak. Apa cara dia? Okay, cepat respon. Madam tunggu. Kalau tak respon senyap je nanti confuse. Kena kena aktifkan diri. Buat sedekut. Buat sudoku salah. Kalau sudoku pun sama juga. Sudoku ni sudoku kan? Ha, kita dah buat sudoku ni. Tapi macam mana saya nak pastikan bahawa formula saya ni betul? Apa cara dia? Macam mana nak tahu formula ni betul ke ni? Okey. Macam mana nak check? Ha, bila masukkan nilai, betul Sofia. Masukkan nilai dalam formula. Yes, tepat sekali. Ingat tu eh. Macam mana kita nak check adalah kita masukkan nilai dalam formula. Okey. So, nak check formula. Saya ambil mata kecil sikit lah. Besar sangat mata dia. Okey. Check formula. Sama ada. Betul atau salah. Okey. Besar lagi. Okey, cara dia macam Sofia cakap, masukkan nilai dalam formula. Okey, nilai apa yang kita nak masukkan? Nilai apa Sofia? Ah, yang lain, nilai apa yang kita nak masukkan ni? Masuk dalam formula. Okey. Nilai apa? Nilai apa yang nak masukkan? Awal. Hour. Okey, nilai nak masukkan hour. Betul lah nilai hour. Kita pun tulis input kita hour. Tapi apa value dia? Tapi apa value-nya? Apa value dia? Apa value dia? Betul dah tu kita nak masukkan nilai apa? Nilai hour. Ah, tapi apa value hour tu? Apa value hour? Kita nak masukkan apa ni? Cuba bagi contoh. Betul nak masukkan hour betul. Tapi nak masukkan apa? Nak masukkan value. Apa value dia? Apa value dia? 8 ke? 8 ke? Ah, yes, kita boleh masuk 8 boleh. Apa lagi nak masuk apa? 2 boleh. 5 boleh. 1 boleh. Tiga boleh, tak kisah. Value ni terpulang kepada kita nak letak nilai apa, tak kisah. That's why hour ni dia adalah variable sebab dia unknown value. Mungkin saya kerja 2 jam je. Okay, madam 2 jam, bak dah tua tak larat. Sofia dia rajin, dia kerja 12 jam. Mungkin Raihana sebab masih study, dia komitmen dia nak buat 6 jam saja. So nampak tak? Nilai ini adalah berbeza-beza dan kita tak tahu. Jadi bila kita nak test formula kita betul ataupun salah, kita mesti masukkan nilai. Nilai apa? Terpulang kepada kita nak masuk nilai apa. Tak kisah. Tapi janganlah ambil nilai yang terlalu besar, ambil 2 ataupun 3.
Okay. So, boleh faham dekat sini macam mana step? Faham apa yang dimaksudkan? Faham Okay. medium. Alright. So, Maiden dah cakap tadi. Maiden nak ambil contoh. Okay. Maiden katakan contoh. Okay, contoh hour sama juga dengan 2. Okay, contoh. So, apa kita nak buat? Kita ganti dekat dalam ni. Darab 2, darab 2. Cuba kira kita dapat berapa. Kita akan dapat nilai. Nilai apa? Cuba tolong kira. Kita akan dapat nilai kat sini 11, kan? Tolak dengan, cuba kira kat belakang. Tolak berapa? Apa nilai di belakang tu? Cuba darab. So kita gantikan nilai awal ni dengan 2 sebagai contoh. Katakan awak bekerja 2 jam. Berapa nilai gaji yang awak dapat? So apa nilai di belakang? 0.11 darab 5.5 darab dengan 2. Awak kena bayangkan dalam situasi ni awak yang bekerja. Okay, nanti dah habis matrik nak kerja part time. Pergi tanya, saya nak kerja gaji macam mana? Orang kedai tu pun cakap, gaji awak 1 jam dikira RM5.50. Tapi 11% akan tolak daripada SP. Okay, so dapat 1.21. Jadi nilai gaji awak berapakah? RM10. Eh berapa? Cuba tolak sekejap. 11 tolak dengan 1.21. Dapat berapa? 9.97. Okey. Sekarang kita dah kira dah. 9.97. Kita dah kira dah. 9.79. Mana satu ni? 9.97 ke 9.79? 79 kan? Sebab satu dekat belakang tu. So dapat 9.79. Okey. Macam mana saya nak tahu betul ke 9.79? Macam mana nak tahu betul ke 9.79? Awak kena bayangkan yang sebenarnya awak yang sedang bekerja. Awak yang sedang bekerja. Okey. Contoh nak pergi minta kerja, awak tanya gaji. Berapa gaji? Orang kedai tu kata, okey gaji awak 1 jam RM5.50. Tapi nanti 11% tolak KWAP. Okey, lepas tu hari tu awak bekerja sebanyak 2 jam katakan. Awak pun kerja. Kerja 2 jam. So secara logiknya awak akan kira okay, 2 jam 2 darab RM5.50. So awak akan dapat berapa tadi? RM11 kan? Awak kata eh gaji saya RM11 tapi bos cakap kena tolak KWSP. Macam mana nak kira KWSP ni? Bos kata 11%. So 11% bermaksud ni 11 eh. 11% daripada apa? KWSP ni 11% dari gaji. Apa nilai gaji awak? Nilai gaji awak ni RM11. Jadi awak boleh buat kat sini 0.11 darab dengan RM11. Cuba kira dapat tak nilai sama macam tadi? Dapat tak nilai tadi? Cuba kira. 0.11 darab 11 dapat berapa? Yang ni dulu kira yang ni dulu. 0.11 darab 11. 1.21. 1.21. Okey. Cuba tolak. Dapat tak 9.79? Dapat Dapat tak medium. 9? Okey. So faham tak situasi ni? Kita kena bayangkan diri kita. Biasanya kita akan kira macam ni lah. Saya kerja 2 jam. Oh dapatlah RM11. Alamak lupa bos cakap kena tolak 11% daripada jumlah gaji. Boleh tak? Kena letak diri kita dalam situasi itu. Boleh? Kena keep practice tau. Formula you kena keep practice-practice. Sebab kalau kira macam ni senanglah darab dengan 11. Tapi komputer akan tanya mana datang 11 ni. Itu yang problem dia. Okay, kita nak bagi komputer faham. Komputer hanya faham jadi macam ni. 5.5 darab hour tolak dengan macam ni baru komputer faham. Okay, medium padam dulu ya. Comok-comok dah ni. Okey, kira tak sampai sini ni. Macam mana nak check formula kita betul ataupun tidak.
adalah kita masukkan nilai. Okey, masukkan nilai. Okay. So, formula ni adalah betul. Okey. Apa beza dengan formula yang tadi ya? Formula tadi. Tadi dia buat formula. Tadi kawan awak buat formula 0.89. Betul? 0.89 pun betul. Maksudnya dia dah tolak siap-siap. Okey, boleh juga. Okey, boleh juga. 0.89 terus. Pun sama, betul. Okey, so ada dua formula yang berbeza di sini. Bagus. Okey. Seterusnya kita tengok flowchart. Okey. Okey, so flowchart kita ada start. Okey, read hour. Lepas tu ada formula. Dan ada perkataan display. Ha, betul. Inilah perkataan yang betul. Read, display, net salary, stop. Okey, bagus. Betul. Okey. Boleh ada sebarang soalan tak sampai sini? Boleh faham tak untuk soalan nombor 2? Bolehkah? Okey. Ha, madam. Boleh eh? Okey, next kita pergi soalan nombor 6 eh. Kita tengok dulu betul ke soalan nombor 6. Soalan nombor 5 eh. Okey, tak apa. Kalau buat soalan nombor 6 pun tak apa. Boleh. Oh, nombor 5. Betul-betul. Saya salah tengok. Okey, soalan nombor 5. Kita tengok kawan kita buat soalan nombor 5. Okey. Thank you. Jawapan. Nombor 5. Okey, soalan nombor 5. Oh, saya ingat pula dah. Macam mana saya nak pusing ni? Mana tempat pusing dia? Oh, ni. Okey. Okey. Kita tengok kat sini kawan kita macam pula salin soalan ya. Eh. Okey. Calculate book after 30% discount. Panjang tu. Jadi cara kita tulis, kita nak cari net price. Okey. Net price. Okey. Calculate net price. Input price. Bagus. Betul. Okey. Tepat sekali. Seterusnya kita lihat suku kod. Okey. Ada start dan juga stop. Read price. Net price 0.65. Kenapa 0.65? Sebab ada 0.35 tu dah tolak discount. Okey, display net price. Bagus, betul. Okey. Seterusnya, kita tengok flowchart. Okey, flowchart. Okey, ada start, stop, read price. Formula dalam bentuk rectangle dan ada display net price. Betul, perfect sekali. Bagus, okey. Okey. Ini rasanya soalan ni pun very straightforward. Okey, pergi soalan yang berikutnya. Good. Ataupun ada sebarang soalan boleh tanya eh. Kenapa apa macam tu? Betul tak saya? Okey, okay, kita tengok soalan nombor. Seterusnya nombor 8 ke? Okey, nombor 5 dah. Nombor 7. Okey, soalan nombor 7. Kita lihat dekat sini nombor 7. Ya Allah, kalau macam ni insyaAllah semelang ni. Okay, siapa yang tak buat tu? Ha, kena buat. Okay, nak berjaya mudah-mudah kena usaha. Dapat A, usaha pun kena A. Okey, result satu keluar nanti ataupun keputusan. Okey, awak cuba perbaiki untuk yang kedua. Okey. Kita tengok jawapan daripada kawan anda. Salin soalan, Masya Allah bagus. Tak ada salin, awak dah ada soalan kan? Okay, so dia bagi kat sini, dia kata allow user to key in the number.
Soalan dia apa tadi? Dia suruh cari calculate the total ticket price. Okay, dia nak cari total ticket price. Okay, total price. Macam mana dia cakap dia nak cari total ticket price? Tengok dalam soalan dia. Kena pula nak scroll kan. Okay, tengok soalan nombor 7. Okay, nombor 7. Dia suruh cari calculate total ticket price. Ha, nampak tak ada tiga perkataan. So kalau tiga perkataan, kita boleh ambil total price. Okay, jangan ambil total ticket lah. Total price lagi sesuai. So, kita nak kira price. Kita bukan nak kira tiket. Okay, so kita boleh buat. Okay, tengok kawan awak buat macam mana. Oh, ni problem analisis dia eh. Okay, problem analysis. Kita output nak cari ticket price. Boleh. Calculate ticket price variable consistent. Okay, ticket price based on adult and children pun boleh. Okay. So, input kita adult and children. Nampak tak consistent dekat sini? Ada adult, children. Ini pun adult, children. Ada ticket price. Ini pun ticket price. Okay. So, consistent dekat situ. Bagus. Seterusnya, kita lihat. Ah, nampak tak dia dah buat formula dah. Dia dah tahu macam mana cara nak kira. Iaitu tiket price, berapa ini bilangan, berapa bilangan dewasa darab dengan harga, berapa bilangan kanak-kanak darab dengan harga. Kita letakkan diri kita dekat dalam situasi ni. Contoh, awak nak pergi zoo dengan family, berapa kena bayar? Orang tu mesti tanya, berapa dewasa, berapa kanak-kanak, okay. Okay, start, stop, read, betul read, okay, adult, children. Maksudnya bilangan adult, bilangan children. Okay. Ticket price. Adult darab 13.5. Children darab 7.9. Bagus. Letak display. Bagus. Letak display ticket price. Betul. Tepat sekali. Okay. Seterusnya. Okay. Seterusnya. Sila semak you masing-masing buat correction terus. Eh. Kalau silap, terus dengan pen merah. Okay. Start kalau boleh jangan nampak bentuk terlalu circle. Ini nampak macam nampak macam circle kan. Jangan bagi nampak macam circle sangat. Bentuk mesti kena macam hujur sikit. Okay, kalau circle tu tak digalakkan lah. Okay, ada start stop betul cuma bentuk eh. Jangan bentuk ke tak boleh. Read adult children betul. Ticket price betul. Display ticket price betul. Bagus. Okay. Ada sebarang soalan boleh tanya eh. Ataupun formula berbeza ke boleh tanya. Okay, next question. Soalan yang terakhir. Soalan nombor 8. Okay, oh ada dua yang bagi jawapan. Kita akan lihat dua-dua jawapan. Okay, kita ambil yang pertama dulu. Okay. Okey. Dan yang kedua. Bagus soalan dah itu ya. Ibu kau ada kau dapat awal. Ada satu kelas lambat. Tak nak bagi ni. Okey, kita tengok. Soalannya saya baca dekat buku je lah. Privilege offer RM50. Manager tu calculate total fees. Oh, okay. Dia nak cari total fee. Tapi total fee apa? Oh, kena tunjuk juga soalan sini. Sekejap saya jawapan yang kedua dulu eh. Sebab dia calculate soalan. Okay. Dia tak perlu nak suruh. Nak sangat. Kita tengok yang kedua. Okay. So tengok dekat sini, apa yang kita nak cari. Eh, mana soalan dia tadi? Kat atas lagi. Nampak tak? Okay, dia dah highlight dah. Alhamdulillah. Lihat dekat sini, dia perlu kita cari. Cari total fee. Total fee apa? For each course. So each course tu apa? Robotik.
total networking. Dia kena specific. Dia tak boleh each cost. Dia tak boleh. Each cost tu apa? Okay. So ada dua. Each cost tu satu robotik, satu networking. Kemudian dia suruh cari for both cost. For both cost ni apa? Maksudnya ini itu berasingnya total robotik, satu formula. Networking, satu formula. Itu tambah kedua-duanya satu lagi formula. Tiga formula dekat sini. Jangan ambil formula each cost tu, tak mau sebab dia nak each cost. Ada berapa cost dekat sini? Cost ada dua, robotik dan juga networking. Maksudnya dia nak apa nilai setiap satu. Apa nilai untuk robotik, apa nilai untuk networking. Okay. So problem analysis dia, kita cari output total robotik, betul. Total networking, ini untuk each cost. Lepas tu total both. Betul? Okay. Kita tengok variable consistent tak? Calculate total robotik. Betul? Okay. Total networking. Betul? Total both. Betul? Okay. Based on, boleh letak di belakang. Okay. Input kita, robotik juga networking. Jangan letak input total robotik pula. Kita nak cari total robotik. So input dia berapa bilangan robotik dan berapa bilangan networking. Okay, ini adalah bilangan. Okay, bilangan ni robotik itu berapa bilangan robotik, berapa bilangan networking. Okay, seterusnya kita lihat, nampak formula dekat sini. Kalau nak cari total robotik, maksudnya bilangan robotik darab 55. Dari total networking, maksudnya bilangan networking dekat dengan harga dia 105. Nak tahu berapa kedua-duanya? Total robot tambah total networking. Okay. Okay, so kita tengok pseudocode. Read robotic networking. Robotic, robotic darab 55. Betul. Betul. Display, betul. Kenapa ramai yang nak buat klik? Eh? Daripada tadi saya pasang yang ini. Kenapa masih lagi dah beberapa orang kan saya nampak buat calculate ni. Output tulis display dan juga print. Okay, ingat tu. Output mesti display ataupun print. So total robotik, total networking, total both. Okay, betul. Bagus. Tepat sekali. Okay. Yang lain dapat tak? Okay. Yang lain dapat tak? Next kita tengok flowchart. Oh, flowchart tak ada. Okay. Kita lihat kawan kita yang di atas tadi. Okay, kita tengok kat atas. Okay, apa beza? Kenapa dia tak pergi? Oh, pucut. Saya tak bawa mouse hari ni. Okay, kalau tengok kat sini, proses fee dah betul lah sebab total fee apa? Sebab ada tiga fee. Okay, fee robotik. Okay, lepas tu fee work. Dia fee total. Okay. So ni buat formula yang ni senang. Kalau nampak dia nak fee kan. Formula pertama, fee robotik sama dengan apa? Sama dengan apa? Sama dengan kalau nak yang nampak bilangan robotik. Bilangan robotik darab dengan 55. Fee network bilangan, bagi yang tak biasa lagi kan. Apa robotik tu apa? Bilangan. Okay, bilangan network. Networking boleh network je cukup 105. Total maksudnya fee robotik tambah dengan fee network. Okay. So kalau yang ni totally salah lah. Kalau awak jawab dalam exam memang awak akan dapat kosong markah. Okay. Yang ni pun salah. Sebab student ni student apa? Adakah sama student modul 1 dengan modul 2? Tak sama. Okay. So ini student apa? Dia berbeza. Okay. So yang ni kalau jawab dalam exam rugilah kan. Kita penat je jawab. Tapi at the end kita dapat kosong. Okay. Kalau yang ni macam mana dia? Kalau input kita salah, automatik benda ni salah. Salah. So benda careful. Okay. Jangan buat macam orang salah. Tak ada mood lah. Jangan macam tu. Dia salah sekarang. Fine. Nanti salah. Okay. So tengok soalan tu betul-betul. Kalau dia kata calculate fee for each. Each tu apa? Dia balik. Each. Each tu apa? Siapa? Siapa? Okay. Kena questionkan dia balik.
Ataupun macam soalan ni, you boleh buat situation. Okay, kalau situation, you cuba imagine. You buka tuition. Okay. Kena bayangkan diri you. Okay, jangan bayangkan orang lain, you buka pusat tuition. So, tempat tuition ni, you offer subjek maths dan juga sains saja. You ajar sendiri part time nanti nak buat tuition maths dengan sains. Mungkin ada pelajar yang ambil sains saja. Nak tengok berapa orang yang sains, yang maths ni. Okay, kalau maths harga dia, sains, ada 15. Okay. So, awak tahu berapa orang saja, berapa kecil sains saja macam tu. Boleh? Letakkan diri kita dalam situasi tersebut. Okey. Habis dah soalan. Kan? Sampai soalan nombor 8. Okey. Yang kita tak bincang lagi. Kat sini ada 9 soalan. Kita pilih 5. So soalan-soalan lain kita akan buat dalam kelas. Okey. Ada sebarang soalan? Ada tak? Kalau tak ada, meja tempoh lebih kurang 1 jam lagi ni. Kita nak minta awak buat pop quiz. Okay, pop. Okay, sorry. Medium cuba share screen. Ah, boleh dah. Okay, so sampai pukul 9.30, dia nak minta awak jawab pop quiz. Okay, ada kat macam ada yang dah submit. Sebenarnya, ada dia akan hantar pada semua kelas. Okay, ada yang dah terjawab dan hantar, tak ada masalah, boleh. Okay, pergi dekat classwork ni. Okay, saya ada bagi ni, nampak rasanya. Okay, medium dah hantar pop quiz. Pop quiz satu untuk soalan sequel sebab nak tengok sama ada awak betul-betul faham ataupun tidak. Okay. So boleh rujuk dekat sini ya. Soalan tak perlu salin. Okay. Jawab dalam buku tulis awak tu. Okay. Buku tulis yang awak sedang tulis sekarang tu, tulis je. Tajuk dia pop quiz satu. Lepas tu jawab. Lepas dah jawab nanti hantar. Jangan hantar gambar ya. Sebagai PDF. Hantar PDF. Baru madam boleh semak, boleh conteng-conteng ya. Tulis je soalan satu, apa jawapan dia. Okay, madam bagi sampai pukul 9.30 lah kot kalau sempat. Sempat tak? 9.30, soalan simple je ni. Okay, cuba jawab dulu. Sampai 9.30, sorry madam bagi sampai apa? Ke satu jam ni, perlu satu jam tak? Oh, tak apa, boleh buat dulu nanti kita tengok. Okay, siap ke tidak. Cuba target 9.30 dulu. Boleh tak? Faham tak? Jawab dalam buku tulis, nanti snap jadikan PDF. Okay, kena scan lah, scan scanner.
PDF dan upload jawapan. Okey. Boleh? Boleh jawab sekarang dalam buku. Soalan tak perlu salin. Okey, clear tak? Yeah, madam. Nanti madam hantaran kalau semua madam akan bagi tahulah masuk balik. Okey. Dulu. Boleh buat sekarang. Okey. Nak lab boleh lab format balik. Boleh rujuk buku, boleh rujuk latihan. Okey, sebab media nak tengok yang awak betul-betul tahu cara nak jawab. Okey, buat sekarang. Thank you, madam.